perjuangan di kalangan wartawan yang punyai idea, punyai prinsip dan nilai tidak semestinya mudah. Jadi acara seperti Hawan ini harus juga dimanfaatkan untuk menyatakan penghargaan kita kepada mereka. Mudah-mudahan semangat yang ditanam itu dengan pemupukan nilai dapat disemai di kalangan wartawan-wartawan muda. Syukur alhamdulillah kerana perubahan masa dan juga iklim politik, maka saya dan rakan-rakan dalam pimpinan kerajaan sekarang membuat keputusan yang sangat jelas bahawa media di Malaysia harus bebas sepenuhnya. Yang diungkit hanya manakala ada usaha mencetuskan umpamanya permusuhan kaum, menyempitkan risalah agama yang boleh menimbulkan kerusakan, kekecohan dalam masyarakat. Tapi selain daripada itu, kritikan terhadap Perdana Menteri atau pimpinan itu diharuskan dan tidak harus menimbulkan rasa cemas dan takut di kalangan pimpinan. Saya lontarkan idea ini kerana saya yakin apa yang kita lakukan dan saya bersedia bertempur dengan hujah. Dan kalau benar ada kelemahan, kita bersedia memohon maaf dan melakukan perubahan yang wajar. Jadi sebab itu, rakan-rakan para wartawan yang memberi sambutan yang luar biasa pada hari ini harus menerima kenyataan. Keadaan berubah. Jangan terasa mesti ada self-censorship. Kerana kalau kita mau semarakkan suasana kebebasan dan demokrasi ini, kita harus hormati. Cuma gesaan kita seperti juga kepada beliau-beliau pagi tadi, dan saya cuba kaitkan dengan pandangan ulama-ulama besar yang kita bawa beberapa malam yang lalu. Perubahan dan seperti mana yang mahu dilakukan oleh saudara di kalangan wartawan bukan sekadar merakam. Dia kerja wartawan ini bukan saja perakam media, tapi juga pencetus idea berdasarkan nilai. Kalau kita bicara Malaysia ini madani dan demokrasi, maknanya kita nak terapkan nilai. Bukan pahaman sempit yang boleh melemah dan mematikan semangat atau memecah belahkan rakyat. Jadi pemupukan nilai itu penting. Dan madani ini bagi saya istimewa atau uniknya ialah kerana penekanan tentang nilai dan akhlak itu mendasari pemikiran kita dalam bidang pembangunan, kebebasan, kewartawanan dan lain-lain. Jadi saya menggesa rakan-rakan untuk menyedari bahawa untuk menyebarkan maklumat itu berdasarkan juga ilmu dan nilai. Wartawan harus ada usaha di kalangan rakan-rakan wartawan dan penggerak media untuk memastikan yang muda di kalangan wartawan itu diberikan asuhan bukan sekadar disiplin di kuliah di universiti, tetapi sejarahnya, memaknai kehidupan dan bagaimana kedudukan rakyat dan negara boleh diangkat harakat dan martabat mereka dengan nilai yang luhur, yang senang dengan
keamanan dan persaudaraan dan kemanusiaan, dan menolak kemungkaran, rasuah, penindasan yang akan merusakkan sendi masyarakat dan merobohkan kekuatan yang kita bina selama ini. Saya beri contoh umpamanya bila kita bicara soal gerakan anti rasuah yang sungguh-sungguh yang kita coba. Ada rakan media dalam perbincangan dengan saya, dia sebut kita harus berikan ruang yang bebas kepada usaha menolak rasuah dan ruang yang cukup bebas kepada perasuah mempertahankan diri mereka. Saya anggap pandangan ini aneh. Untuk memberi ruang pada perasuah mempertahankan pandangan mereka seandainya mereka itu bersih, itu boleh. Tetapi untuk mempertahankan perasuah atau penindas atau penjenayah, itu tentunya tidak wajar dalam satu negara sekiranya kita mau angkat darjat dan martabat bangsa dan negara. Ini tidak bermakna kita teruskan beberapa aspek budaya lampau di mana siapa yang memerintah itu akan mendapat sanjungan dan pujian, dan yang membangkang atau yang tidak bersama pemerintah itu akan dicaci dan dihina. Saya tidak mahu ini diteruskan. Kita harus berdiri dan tegak dalam merakam peristiwa, menilai, harus pertahankan prinsip dan nilai dan prinsip akhlak itu. Maknanya di kalangan rakan-rakan kita yang tidak bersama atau memilih untuk menentang, itu harus diberi hak menyuarakan tanpa merasa mereka itu akan terus dicela, dihina seperti mana kami alami dulu. Inilah perubahan dalam arti kata politik yang berdasarkan nilai. Soal values ini, saya ingat dulu takrir oleh Syabana, pemikir bangsa rantau ini, pernah menulis tentang values as integrating force in society and culture. Walaupun pada ketika itu nilai bagi dia itu banyak nilai yang diterapkan oleh pengaruh barat semuanya. Dan pada tahap awal Ali Syabana, seperti juga Kajai dan beberapa tokoh-tokoh wartawan di sini, itu kurang memberi perhatian tentang prinsip agama sendiri ataupun nilai budaya bangsa. Namun beberapa nilai manusiawi, universal, itu bagi mereka harus mendasari pemikiran dan usaha-usaha kita. Values as integrating force in society connotes a position that in our attempt to ensure the success of the society and nation, there are overriding principles beyond immediate interests in terms of political power or survival. And this is precisely the reason why I think we must not only explore but be reminded that in order to achieve success and create this Madani nation, there are essential values that override temporary partisan interests. We must respect those who support and give some recognition to those who disagree. The limits is quite clear in the constitutional framework and the laws guiding and ensuring peace in the society and in the country. Jadi saya harap pandangan ini dapat saudara wacanakan, bincang. Tapi yang paling utama bagi saya adalah suatu
Kesedaran bahawa kita mahu memupuk satu budaya baru dalam dunia kewartawanan. Saudara harus merasa bebas, dan saya percaya pengamal media dan gedung-gedung utama yang menguasai media harus juga diberikan sedikit ruang untuk merasakan mereka itu di era baru. Yang hanya kita gusarkan adalah kecenderungan untuk memporak-porandakan dari segi keselamatan negara. Ya. Dan kita menghadapi suatu suasana di mana ada usaha untuk memekarkan budaya, untuk memperluaskan sikap dan meninggalkan fahaman yang dangkal dari segi kaum atau budaya dengan percobaan-percobaan untuk memerangkap anak-anak muda dalam pemikiran yang terlalu jumud, buntu dengan permasalahan kaum yang cetek dan pahaman agama yang jumud dan dangkal. Dan ini tidak perlu semata-mata melalui undang-undang. Ini perlu melalui penggagas idea di kalangan wartawan. Kerana ini juga akan menentukan sama ada kita berjaya meruntuhkan tembok kejumudan, kedangkalan berdasarkan kefahaman yang lebih luas untuk hari ini, kerana dia suruh umum, dia tak ada permohonan berapa kos pun tak ada. Jadi Menteri Keuangan tidak harus buat begitu. Rosak negara kita. Tetapi untuk permulaan saya luluskan RM1 juta untuk terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.